Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Syahir Saman Tom Thomas Latifa Kerajaan atas pendakwaan berniat jahat. Bekas pengurusi Felda, Syahir Saman memfailkan saman terhadap Tommy Thomas, bekas uh, ke ketua pesuruhjaya SPRM Latifa Koya dan kerajaan atas dakwaan melakukan pendakwaan berniat jahat. Rit saman itu difailkan oleh Tatuan Fahri Azad dan Co. Di Pejabat Pendaftaran Mahkamah Tinggi. Dalam penyataan tuntutan, saya berkata, dia juga menyaman pihak berkenaan kerana melakukan sesatan berniat jahat dan takapan secara salah. Pada Januari lalu, Syahir dilepaskan dan dibebaskan atas perduhan gagal mengisytiharkan 1 juta yang diterima daripada bekas Perdana Menteri Najib, Najib Razak. Ketika perbicaraan, saksi pendawaan yang juga pegawai SPRM, Nur Hazirah Yaakob, memberitahu Thomas pada 2020 Memberi keterangan kepada Syahid untuk didakwa mahkamah Walaupun siasatan, kertas siasatan tidak lengkap Dalam samanya Bekas ahli parlimen Johor itu mendakwa Thomas gagal Mengarahkan siasatan dilengkapkan Uh, sebelum memutuskan untuk memberi izin mendakwa. Thomas selaku selaku AG pada masa itu telah mengeluarkan izin mendakwa sekalipun kertas sesatan yang dikemukakan masih belum lengkap. Menurutnya, penyataan tuntutan berkenaan. Selalu juga mendakwa SPRM di bawah Latifah Koya sengaja dan enggan menyasat keterangannya. Ia memaklumkan satu juta, juta yang diterima adalah tujuan membayar balik wang yang telah dahulukan daripada akaun simpanan peribadinya untuk pemulihan projek Puri Langkasuka. SPM di bawah Latifah Korea telah dengan sengaja tidak membenarkan atau mengarah IO untuk menyiasat dari sudut ganti balik. SPM di bawah Latifah Korea tidak mengambil langkah meminta LHDN menentukan status sama ada 1 juta adalah pendapatan untuk pelantif atau tidak sebelum membuat pertuduhan. SPM di bawah Latifah Korea telah membawa dan merujuk kereta sesetan yang belum lengkap kepada Tommy Thomas. Saya berkata tindakan Tommy Thomas dan juga Latifah selaku pegawai-pegawai -pega, uh, am pegawai atas perkara dinyatakan adalah penyalahgunaan kuasa dan otoriti awam. Dakwanya ia dilakukan dengan niat untuk mencedera, mencembah dan merosak nama baik. Justru, pemimpin veteran UMNO itu menuntut pampasan 10 juta daripada defendant bagi penyaksaan mental jiwa dan raga seperti 10 juta bagi kerosakan reputasi. Saya juga meminta permohonan maaf tanpa syarat yang disiarkan dalam bentuk satu muka surat penuh dalam ahbab utama bagi memohon maaf terhadap plaintif. Okay. Alright. Okay untuk konteks, eh, siapa yang tak tahu kes ini, eh, um, sewaktu zaman Pakatan Harapan memerintah, sewaktu Perdana Menterinya adalah Mahathir Mohamad, dia telah banyak melakukan pendakwaan-pendakwaan pada waktu itu. Eh, dan ramai yang kena tangkap adalah pimpinan UMNO. So, tuan-tuan, saya, saya cerita sikit. Pada zaman, pada masa lantikan Latifah Koyal, okay, So, waktu itu, waktu menang Pakatan Harapan, kita ada buat manifesto. Antara yang menulis manifesto pada waktu itu adalah Wan Saiful Wan Jan. Bukan antara. Dialah yang menulis manifesto pada waktu itu. Walaupun manifesto itu compile daripada orang lain. Bukan dia punya lah. Kita faham. Di dalam manifesto, ada satu tertulis bahawa Ketua Pengarah SPRM. Ini Pakatan Harapan pada PRU14. Eh? Manifesto ni 5 tahun je valid. Jangan kau pergi tuntut pula tahun 2040 nanti kan. Ini tahun 2000 ada tertulis bahawa ketua pengarah antaranya SPRM mestilah lantikkan daripada kabinet. Bukan daripada Perdana Menteri. Okay? Saya tengah cari keratan Ahbar tu tak jumpa. Pada waktu itu, saya ingat lagi, pada hari raya, Mahathir telah melantik Latifah Koya. Kita kena ingat Latifah Koya ni adalah orang PKR. Tetapi PKR Tim Azmin Ali. Saya ada buat satu cerita cerita khas tentang Azmin Ali. Ada satu cerita khas tentang tim Azmin Ali ni. So, tim Azmin Ali. Saya masa tu bukan tim Azmin Ali. Saya tim Rafizi. So, saya buat komentar saya. Saya kata, saya tidak bersetuju dengan pelantikan Latifah Koya sebagai ketua SPRM pada waktu itu walaupun saya ahli PKR. Malah, punyalah kritikan saya itu keras sampai keluar dalam soal khabar. Saya... Pengurusi uh, PKR Parti Keadilan pada waktu itu, Sarawak adalah Barubian. So baru Bian menurut yang duduk dalam mesyuarat itu kata pada Presiden Anwar Ibrahim tolong tegur Iswardi kerana Iswardi terlalu keras dalam sikapnya dalam perkara ini. Dalam mengkritik ini Iswardi terlalu keras, tolong tegur dia. Hmm. Dia bagi tahu Presiden. Presiden kena kenapa kamu yang tak tegur? Sebab dia tak berani tegur saya. Kalau tak dia kena tembak kan. Dia kata minta Presiden atau Sri Anwar Ibrahim tegur saya sebab keras dalam isu ini. Saya kata saya keras dalam isu ini disebabkan dua perkara. Pertama, janji manifesto. Tuan-tuan, keadilan kami ni bukan jenis parti pengampu. Kalau kami kata benda tu tak betul, presiden ke, uh, pengurusi MPN ke, Perdana Menteri ke, siapa kita kata tak betul, kita kata tak betul. Itu saya. Itu kami dalam parti keadilan. Kita bukan parti penjilat, tuan-tuan. Tak betul, kita kata tak betul. Yang betul, kita kata betul. Okey. So, akhirnya, kita kata keras-keras, kita tak nak sebagai, tetap dilantik. Kita kita suspicious kenapa tiba-tiba Latifah yang dilantik. Rupanya pada waktu itu terdapat satu ini agenda Mahathir. Agenda Mahathir satu je tuan-tuan. Agenda Mahathir adalah untuk membunuh AMNO. Bagi kami dalam Pakatan Harapan dalam Parti Keadilan, kita nak lawan pilihan raya, kita lawan pilihan raya. Tak perlu kita guna taktik jahat untuk nak jatuhkan orang. Tetapi pada masa itu, kalau kita ingat, Menteri KDN siapa tuan-tuan? Menteri KDN siapa? Hamzah Zainuddin. Menteri KDN pada waktu itu. Sorry, Menteri KDN Muhyiddin Yassin. Sorry, bukan Hamzah Zainuddin. Hamzah selepas. Menteri KDN adalah Muhyiddin Yassin. Perdana Menteri siapa tuan-tuan? Perdana Menteri adalah Mahathir Mohamad daripada Parti Bersatu. Dua-dua ni Parti Bersatu. Akhirnya, dia lantik seseorang daripada PKR. Sebab apa? Kenapa K, uh, KPSPRM ni mesti dia lantik daripada parti lain? Dia tak nak obvious. Kalau KP SPRM dia balantik daripada Bersatu nanti obvious sangat bahawa ini adalah satu political prosecution. Satu pendakwaan ataupun satu pembunuhan secara terancang terhadap UMNO pada waktu itu. Jadi walaupun kes tersebut tidak lengkap, tapi bukan kita kata semuanya ada yang memang obvious, contoh kes Najib Tun Razak. Kes Najib Tun Razak disiasat sejak tahun sebelum 2015 berkenaan dengan 1MDB SRC. Saya interview sendiri Ketua Pengarah uh, apa orang kata yang melakukan sesatan dah pencen dah sekarang pun uh, datuk tu datuk uh, uh datuk bahari eh datuk bahari saya interview beliau dan dikata siasatan ini saya telah lakukan sewaktu najib jadi perdana menteri lagi cuma pada masa itu saya disekat untuk nak mengemukakan dakwaan sehinggalah 20, 2018 masa PH jadi kerajaan that's why benda itu boleh menang rosmah pun sama tetapi kes-kes lain kita kata dia banyak kes separuh masa sebab dia tujuan untuk nak tangkap dahulu pastikan ada pemimpin AMNO ini yang akan terciduk AMNO akhirnya lumpuh that was the plan cuma takdir Tuhan selamatkan juga kerajaan Pakatan Harapan yang sebenar ialah kerajaan tumbang kerajaan tumbang Okay so mereka nak dan bila mereka nak laksanakan balik plan nak kenakan AMNO tak boleh kerana apa dia dia dilema pada waktu itu tu dilemanya apa dilemanya adalah bersatu nak bunuh UMNO. Tetapi tak boleh kerana UMNO berada dalam kerajaan 2020. Dia tak boleh continue plan Mahdi. Dan Mahdi pada waktu itu telah disisihkan. Sebab apa? Sebab ketamakan Muhyiddin Yassin untuk nak jadi Perdana Menteri. Muhyiddin Yassin adalah the unlikely candidate untuk nak jadi Perdana Menteri, tuan-tuan. Muhyiddin Yassin ni bukan baru. Dia dalam politik ni, kalau tuan-tuan tengok cerita kembara seniman jalanan, Kembara Seniman Jalanan tahun 80-an ada satu suat khabar masa tu uh, Osman Tikus tengah baca tau. Muhyiddin Derhaka. Zaman 80-an Muhyiddin dah ada dalam dalam Amno dah. Sebelum itu pun dah ada dalam Amno. Tetapi dia adalah satu manusia yang dia tak boleh tahu, dia tak boleh nampak macam mana dia nak naik. Dia bukan seseorang yang ada keturunan macam Tun Razak, Tun Hussein On, uh, macam juga keturunan macam Tengku Adar Rahman daripada ada royalty, dia bukan orang yang bijak dan juga berpengaruh seperti Mahathir dan mempunyai dana dan sebagainya. So, dia tak nampak macam mana dia boleh naik dalam ranking. So, bila dia jadi timbalan Perdana Menteri, sewaktu zaman Najib, dia nampak ada satu cara topel Najib. Iaitu melalui 1MDB. Dia dapat da da info itu antara lain daripada ketua daripada pegawai-pegawai SPRM. So, dia bersama dengan Pakatan Harapan. Pada tahun 2015, masa dia dipecat, 2016, Uh, 2015 dia bersama Pakatan Harapan. Pada waktu itu, dia nampak bahawa ada peluang untuk jatuhkan Najib. Dan ini saya cerita. Saya dah sebut benda ni dalam live lain tapi saya sebut dalam ni. Pada waktu itu, rundingan dia dengan Pakatan Harapan adalah kalau sekiranya kita menang dalam PRU ini, dia akan dia hendaklah dilantik jadi Perdana Menteri. Perdana Menteri pada waktu itu adalah Muhyiddin Yassin. Okay. Ini pada perundingan 2015 sebelum pembentukan Pakatan Harapan pada 2016. Masa itu bersatu pun tak wujud lagi. Ini grup daripada Muhyiddin ni jumpa pimpinan daripada PKR mengatakan bahawa kita bincang, kita jumpa, kita bentuk satu satu pakatan, kita lawan AMNO, kita lawan Barisan Nasional. Kalau menang, syaratnya adalah Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Masa tu Mahathir tidak lagi Uh, tak masuk lagi tak join lagi pakatan tak masuk join lagi grup ini tak group Muhyiddin Nasin dia masih dalam AMNO tapi dia dah sudah mula mengkritik AMNO akhirnya keluar Mahdi pada waktu itu dia join grup ini pada hujung pada tahun 2016 16 16 saya lebih kurang 16 dia keluar 16 17 masa itu dia jumpa Muhyiddin dia kata saya akan jadi perdana menteri Rundingan ini tak ada Sekarang saya boleh cerita Tak ada dalam publik Tak ada ha? Tak sebut dalam publik Saya boleh cerita sekarang Benda dia dah lama berlalu Dan saya tahu siapa yang Muhyiddin Yassin jumpa tu Saya tahu siapa yang dia jumpa Pimpinan PKR yang mana Bukan Azmin Tapi masih ada dalam kepimpinan sekarang Bukan Dato' Sri Anwar Ibrahim Dato' Sri Anwar Ibrahim dah, masih dalam penjara pada waktu itu kan? So, rundingan itu ada Bila Mahathir datang Peluang dia kena cantas Untuk jadi Perdana Menteri Sekali lagi Padahal masa itu dah hampir bila dia tengok kajian dan sebagainya, memang UMNO boleh kalah. Muhyiddin boleh jadi Perdana Menteri. Datang Mahathir, dia tepuk dahi. Mahathir keluar daripada UMNO sebab kajian mengatakan memang UMNO akan kalah menurut kajian antara lain daripada Invoke pada pada 2016. 2016-2017 Invoke kata UMNO akan kalah. Boleh menang pembangkang pada waktu itu. So Mahathir take the opportunity, keluar, join pakatan tersebut, kata saya boleh join Masa tu kelu invoke kata Boleh menang tapi Undi Melayu kena turn sekian je je Ada berapa peratus kena turn Mahathir kata saya boleh turnkan Undi Melayu Dengan syarat saya Perdana Menteri Pada masa itu Pakatan Harapan Ataupun masa itu bukan Pakatan Harapan lah Tapi pembangkang kata Kita yang penting UMNO tumbang dahulu Perjanjiannya kita bagi Mahathir 2 tahun Selepas itu Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Dap Berlaku Masuk pilihan raya Menang Bila pilihan raya menang Akhirnya Apa yang Mahathir buat First thing dia buat Dia bunuh UMNO Dia terus Ingat kalau tengok Kes Zahid tu sendiri Kes Zahid 2018 dia menang Kita menang Pada bulan bila Bulan Mei kan Masa tu Bulan Mei Kita ingat lah Dalam tempoh itu 2019 Terus pendawaan Terhadap Zahid Termasuk yang kes DNA itu Dia ada dua kes besar Satu VLL VLN Uh, visa luar negara satu lagi kes uh, apa nama kes Akal Budi 40, 47 kes VLN 40 kes 42 kes VLN virus, uh, virus pula uh, visa luar negara Nah dalam kes visa luar negara pada tahun 2021 sewaktu Pakatan Perikatan Nasional menjadi per, uh, kerajaan Perikatan Nasional mendapati kes VLN uh, si apa orang kata tidak ada prima facie dan akhirnya kes itu dibebaskan. Kes yang sama berlaku dengan Akal Budi. Padahal visa luar negara ini lagi obvious. At least Akal Budi ini adalah satu uh, yayasan di bawah Zahid Hamidi. Visa luar negara ini adalah kementerian. Yang mana memang boleh berlaku rasuah kat situ. Tetapi tak boleh dibuktikan. So dia ada dua kes besar kerana dibuat dalam keadaan tergesa-gesa. Saya ada komen tentang kes VLN tu. Saya kata memang tergesa-gesa. So balik kepada cerita Syahir ni tadi pun sama. Objektif was never untuk nak nak kenakan dia orang dalam yalah nak dia pasti Siasatan yang betul. Sebab kalau kita ingat siasatan ni akan ambil masa bertahun tuan-tuan. Money trail it's not easy. Dia bukan macam kes jenayah bunuh. Kes jenayah bunuh pun it's not it's not easy jugalah. Tetapi money trail ni dia akan requires a lot of things yang kita nak kena tengok dan kena kena kaji, kita kena siasat dan sebagainya. Tapi dengan sewenang-wenangnya boleh dituduh. Panjang cerita saya. Tapi itulah kisah yang berlaku. Kan? Itulah kisah yang berlaku. Ha. Okey. Sama juga dengan kes ini. So, bila mereka menang, kita sambung lagi cerita tadi. Bila bersatu menang, okeylah, kita tak boleh nak persecute UMNO. Okey. Ha. Kita tak boleh nak kalah, nak pergi potong UMNO dah. Sebab UMNO sekarang sebahagian daripada kerajaan. Tarik sokongan, mati kita. Tapi kita boleh buat apa? Next PRU 2020 ni diorang bersedia untuk satu PRU PRU apa? PRU ke-15 Untuk menang kita perlu dana yang banyak Bersatu Terima derma 300 juta pada tahun 2020 2021 saja. Ini disebut dalam akaun bersatu sendiri tau Daripada mana? Antaranya adalah Janawi Bawah.